Assalamualaikum, hai. Selamat datang ke Pokok Hijau Channel. Kali ini saya nak tunjukkan bagaimana pokok kemboja boleh dijadikan pokok utama dalam landskap tuan-tuan dan puan-puan, terutamanya bagi halaman rumah teres, rumah semidi dan banglo yang mempunyai luas yang terhad, yang sempit. Oleh kerana sekarang kebanyakan rumah kita tidak luas, jadi saya akan ceritakan pokok-pokok yang sesuai. Sebelum ni pokok kelapa, sekarang ni pokok kemboja. Sebelum kita bercakap dengan lebih lanjut mengenai pokok kemboja ini ada banyak namanya. Ada yang panggil cempaka kubur, ada yang panggil plumeria, ada yang panggil frangipani. Ia merujuk kepada pokok yang sama, pokok kemboja. Secara amnya dalam bahasa Melayu kita panggil pokok kemboja. Pokok kemboja ini amat sesuai jika tuan-tuan dan puan-puan inginkan halaman yang redup, halaman yang nampak tropical dan nampak baliness. Pokok kemboja yang mempunyai daun yang berwarna hijau pekat sangat sesuai dijadikan pokok kanopi untuk pokok-pokok lain diletakkan di bawahnya. Di samping itu, ia memberikan teduhan kepada rumah kita dan juga persekitarannya. Jadi, sangat sesuai ditanam di kawasan rumah yang sempit. Dan daunnya mudah dikutip, bukan jenis daun yang halus, daun yang besar. Jadi, tak sukar untuk menjaga pokok kemboja ini. Oleh kerana pokok kemboja sangat sesuai dijadikan pokok kanopi, pokok ini sangat sesuai untuk kita letak pokok-pokok yang mempunyai toleransi cahaya yang kurang di bawahnya seperti alokasia, caladium dan pelbagai lagi, termasuk pokok paku pakis. Jadi di bawahnya kita boleh deko pokok-pokok lain di samping pokok utamanya, pokok kemboja. Jadi ia memberi kita satu perspektif yang sangat sejuk, memberi perspektif yang sangat tropical. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan berminat dengan landscape bentuk tropical, tropical garden, pokok kemboja dan pokok kelapa seperti yang saya maklumkan sebelum ni boleh dijadikan pokok utama di dalam landscape tuan-tuan dan puan-puan. Seperti dalam video ni lah, kita boleh lihat betapa redupnya kawasan ini oleh kerana beberapa pokok kemboja ni. Satu lagi pokok kemboja ni bagus adalah kerana akarnya tidak merosakkan struktur rumah. Pokok kemboja tidak ada akar tunjang yang besar yang akan memecahkan dinding, lantai mahupun paip-paip di dalam tanah, paip elektrik dan juga paip air. Jadi pokok ini sangat sesuai untuk rumah sempit ataupun rumah moden yang ada sekarang, sebab kebanyakan rumah moden yang ada sekarang halamannya sangat terhad. Jika tuan-tuan dan puan-puan tidak percaya, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat kebanyakan hotel di Bali, di Malaysia juga menanam pokok ini di sekitar hotel, termasuk berdekatan dengan kolam renang kerana pokok ini tidak merosakkan struktur. Ini kelebihan pokok inilah. Namun, antara penyakit yang sering menyerang pokok ini adalah karat daun. Untuk video berkenaan macam mana nak handle karat daun, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat video yang saya pernah buat sebelum ini. Saya ada upload dalam YouTube Pokok Hijau Channel. Jadi, boleh rujuklah dengan video-video itu. Pokok kemboja ni mempunyai pelbagai bentuk dan pelbagai jenis daun, jadi bunga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jika nak tanam pokok kemboja, pastikan tuan-tuan dan puan-puan tahu bunga yang dihasilkan oleh satu-satu pokok itu, sebab kita nak elakkan bunga yang terlalu common seperti bunga berwarna putih yang ada di tanah perkuburan. Seeloknya nak tanam di rumah, cari bunga yang berwarna seperti dalam video ni, warna kuning, warna merah, warna pink dan sebagainya. Bunganya nampak lebih cantik dan lebih sesuai di kawasan kediaman, kerana kita tak nak nampak macam kawasan kediaman tu macam tanah perkuburan. Batang pokok kemboja pula akan bercabang kalau kita potong. Kalau kita potong satu batang dia, dia akan bercabang. Okey. Pokok kemboja kalau nak tanam, sebenarnya tuan-tuan tak perlu beli. Tuan-tuan dan puan-puan sama ada ambil daripada kawan-kawan ataupun pokok kemboja sudah ada di halaman tuan-tuan dan puan-puan, cucuk aja di tanah dan siram setiap hari. Cucuk seperti dalam gambar ni, tak perlu dalam pun, dan pokok tu akan hidup, akan tumbuh akar.
biasanya pokok yang punya getah ni memang dia akan boleh ditanam menggunakan keratan batang. Samalah seperti pokok ficus solerata, ficus elastica dan sebagainya. Biasanya pokok yang punya getah ni memang ditanam boleh ditanam menggunakan keratan batang. Keratan batang yang kita tanam ini kita siram setiap hari supaya akarnya cepat tumbuh. Okey, bercakap berkenaan pembajaan, baja yang sesuai yang boleh dipakai jika pokok belum berbunga adalah NPK 15-15-15 atau baja organik. Namun jika dah pokok tu dah besar dan tuan-tuan dan puan-puan nak pokok tu berbunga banyak, boleh gunakan baja bunga ataupun baja jenis 12-12-23, 12-12-22 dan sebagainya. Nilai K nya lebihkan untuk bunga tu cepat berbunga, banyak keluar berbunga. Namun kalau saya lebih suka pokok ini saya bajakan dengan 15-15-15 sebab saya suka pokok yang daunnya hijau pekat dan nampak rimbun. Bunga akan keluar juga tetapi tidak banyak. Baik, setakat itu saja video berkenaan pokok kemboja. Saya harap tuan-tuan dan puan ada tips mendapat sesuatu daripada video ini dan boleh buat keputusan untuk tanam pokok kemboja atau tidak. Pada saya, untuk halaman standard sekarang, pokok kemboja adalah antara pokok yang sesuai ditanam di kawasan perumahan. Jika tuan-tuan dan puan-puan nak beli pokok yang dah ada dalam polybag di nursery, saya sarankan tak perlu beli pokok yang terlalu besar. Pokok yang saya tanam di dalam video ini, saya beli 3 batang pokok, 3 polybag pokok hanya dalam RM20 dan RM25, tinggi 2 ke 3 kaki saja. Dalam masa 2 tahun, dia dah membesar seperti ini. Jadi jimatkan duit, tak perlu beli pokok besar. Dan satu tips penting yang tuan-tuan puan-puan kena tahu, tanam seawal boleh bila masuk rumah baru ataupun bila pindah rumah baru. Kerana pokok kemboja dan juga pokok utama seperti pokok kelapa perlu ditanam awal supaya dia jadi cepat membesar dan menjadi tempat teduhan untuk kawasan rumah tu dan pokok-pokok lain yang dalam landscape itu nanti. Setakat ini saja video untuk kali ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton video ini sehingga habis. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang belum subscribe, sila tekan butang subscribe di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Bye!